السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجني من ظلمات الوهم وتقربني binuri fahmi wa tu di hulima ashkata ashkala hatta yufham innaka anta ta'lamu ta wa la a'lam innaka anta 'alimul ghuyub subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka alimul hakim rabbi SHRAHLI sadri amri, ugda, lissani, wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma yassir wa la tu'sir rabbi bil khair wala haula <tuh> wala quwwata illa billahi al-'aliyyil amma ba'du pertama-tamanya dan buat selama-lamanya kita merafakkan rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala masih lagi memanjangkan umur kita sampai kita bertemu pada pagi ini dan pada pagi ini untuk kita mengambil kesempatan sempena <tuh> masuknya malam nisfu sya'aban pada malam nanti iaitu selesai pada solat maghrib maka kita akan diberi peluang oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk berada pada malam nisfu sya'aban malam yang begitu berkat malam yang begitu eh, ditunggu-tunggu oleh umat Islam yang benar-benar mengerti tentang kelebihan malam nisfu syaban ini maka yang nak dikupas pada pagi ini ialah daripada risalah risalatul kasyafil wal bayani an fadail lailatul nisfi min syaban yang telah pun ditulis oleh salah seorang ulama besar al-azhar al-syarif pada kurun ke-8 iaitu Al-Muhadis Al-Hafiz Syekh Salim Al-Sanhuri Al-Maliki Rahimullah Ta'ala ah. Selepas kita menyambut bulan Rejab Dengan kelebihan Isra' dan Mi'raj Maka pada kali ini kita diberi peluang Menyambut bulan Syaban dengan kelebihan Malam Nisfu Syaban Seterusnya kita berdoa kepada Allah wa balikna Ramadan sampai kepada bulan Ramadan. Adanya kelebihan Lailatul Qadar yang kita nanti-nantikan. Alhamdulillah, Allah SWT yang Maha Pengasih lagi Maha Pemurah telah mengurniakan kelebihan yang begitu banyak pada bulan-bulan ini untuk kita menambah taqarub dan ubudiyah hamba-hamba yang dikasihi oleh Allah Subhanahu taala. Maka untuk lebih menghayati bulan Ramadan, bulan Rejab, bulan Syaaban dijadikan sebagai kelas persediaan untuk kita memasuki gerbang Ramadan dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri tidak melepaskan peluang menghidupkan malam nisfu Syaaban dengan bersolat dan berdoa. Nah, Namun mutakhir ini ketibaan nisfu syaban yang sepatutnya disambut dengan sebaik-baik amalan menjadi medan pertempuran dan pertelagahan pendapat umat Islam sama ada ia diharuskan, disunatkan ataupun diharamkan. Hingga ke hari ini perselisihan itu masih berpanjangan sekalipun boleh diselesaikan di bawah etika adab-adab perselisihan pendapat. Ya. Maka kita akan ya kemukakan beberapa hadis ya, yang menyokong tentang kelebihan malam nisfu syaaban ini. Ya. <tuh> tuan, tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu taala. Sebagaimana sesuatu yang mulia pasti mempunyai banyak nama. Maka Malam Nisfu Syaban ini merupakan satu malam yang begitu mulia yang ada beberapa nama padanya. Disebut sebagai Lailah Al-Mubarakah. Kenapa disebutkan sebagai Lailah Al-Mubarakah? Iaitu Abu Al-Albas Ibnu Atha berkata malam Nisfu Syaban dinamakan malam yang berkat. Kerana pada malam tersebut para malaikat turun dan menghampiri bumi. Dalam sebuah hadis yang dilewatkan bahawa Sayyidiah Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha ta'ala berkata Saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa berkata wa bersabda Yasihu Allah khaira fi arba'i layalin sahan wa zakara minha lailatan nisfi min shaban. Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan kebaikan pada empat malam dan dari keempat-empat malam tersebut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa menyebut malam nisfu syaban begitu juga disebut sebagai Laylah al-qasamah dan at-takdir Al kenapa disebut sebagai malam qasamah dan takdir kerana pada malam ini merupakan pembahagian qada dan qadar iaitu penyerahan Allah kepada malaikat ya, untuk menguruskan kita ya. diriwayatkan daripada Atha Ibnu Yasar berkata iza kanat lailatul nisfi min sya'ban Nasaqala sekala malakul maut kulli man yamutu min sya'bani ila sya'ban wa inna wa innal rajula la yazlima wa yafjuru wa yanqihun niswana wa yukhrisul akhras wa qad nasikhu ismuhu min al ahya'i ila al maut amwat wa ma min lailatin ba'da lailatil qadri afdalu minha apabila tiba malam nisfu sya'ban malaikat maut menulis nama orang yang akan meninggal dunia pada bulan Syaban tersebut sehingga bulan Syaban berikutnya. Sesungguhnya, seseorang yang melakukan kezaliman, kejahatan, bernikah dan menanam tanamannya sedangkan namanya telah dipindahkan ha? dari nama orang yang Dewan orang yang hidup kepada dewan orang yang mati. Tidak ada satu malam selepas malam Lailatul Qadar yang lebih mulia daripada malam nisfu syaban tuan-tuan dan, dan perempuan hormati Allah subhanahu wa ta'ala kalau bulan Ramadan Lailatul Qadar itu kita tidak mengetahui bilakah berlakunya sehingga kan kita menanti nanti tetapi malam nisfu syaban yang kita mengetahui ialah pada malam ini maka sangat rugi kalau kita tidak merebutnya dengan melakukan amal-amal yang telah pun diajar oleh para ulama. Dalam satu riwayat juga disebutkan apabila tiba malam nisfu syaban diserahkan kepada malaikat maut sahifah yakni buku yang mengandungi nama makhluk yang hendak meninggal dunia maka dikatakan kepadanya eh, cabutlah nyawa orang-orang yang terdapat namanya di dalam sahifah ini Seseorang hamba yang menanam tanaman, menikahi pasangannya, membina bangunan, sedangkan namanya telah diletakkan di dalam dewan orang yang mati. Tidaklah malaikat maut menunggu. Wa ma yantaziru malakul mauti illa an yu'marabihi fayaqabiduhu. Tidaklah malaikat maut menunggu malaikat saat dia diperintahkan mencabutnya, maka dia pun mencabutnya. Direwatkan daripada Uthman Ibn Muhammad Ibn Al-Mughirah Ibn Al-Akhfaj -Aq Al ha? Dia berkata Taqta'ul ajal min sya'ban ila sya'ban Wa innal rajula layankihu wa qada kharaja ismuhu fil mauta Diputuskan Semua ajal daripada satu sya'ban kepada sya'ban berikutnya Sesungguhnya seseorang itu bernikah sedangkan namanya telah dikeluarkan dalam dewan orang mati. Ibnu Abbas radhiyallahu ha? anhu berkata ha? tentang Syaban ini Inna Allah azza wa jalla la yaqdil kullaha lailatin nisfi min sya'ba wa yusallimuha ila arbabiha lailatul qad lailatul qad sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memutuskan semua qada hamba-Nya pada malam nisfu sya'ban dan diserahkan kepada tuan-tuannya pada malam lailatul qadar dalam satu riwayat dikatakan lailatul syabiil wal isrin pada malam 20 ke 27 Ramadan ha? Itu sebab Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala mengatakan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta yaqulu la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasum wa kana aktsaru siyamihi fil sya'ban fa ya Rasulullah araka aktsara siyamika fi sya'ban qala ya Aisyah innahu Syahrun yansaqu fihi lima kil mauti wa man yukabadu wa ana uhibbu an la yansaqu ismi illa wa ana sa'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa sehingga kami berkata baginda tidak berbuka dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuka sehingga kami berkata baginda tidak berpuasa dan kebanyakan puasa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah pada bulan Syaban. Maka aku berkata, ha iaitu Sayyidah Aisyah radhiyallahu wa ta'ala wahai Rasulullah, aku melihat kebanyakan puasamu ialah pada bulan Syaban. Maka Rasulullah pun menjawab, "Ya Aisyah, Sesungguhnya ia adalah bulan diserahkan kepada malaikat maut Nama-nama yang akan dicabut nyawanya Dan aku suka namaku tidak ditulis Melainkan ketika aku sedang berpuasa Dalam satu riwayat daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata Maka na yasumu fi syahrin Mina syuhuri ba'da ramadana aqsara siyamin fi Sya'ban. Tidaklah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada bulan daripada bulan-bulan selepas Ramadan yang lebih banyak puasanya daripada bulan Sya'ban. Ha? Sebab ha? itu di antara amalan yang dibuat oleh baginda Nabi sallallahu ha? alaihi wasallam sebagaimana dalam Sunan An-Nasa'i juga daripada hadis Ummah ha? Kutu Aku berkata Ya Rasulullah Lam araqa tasumu min syari min syuhuri mata tasumu min Aku tidak pernah melihat kamu banyak berpuasa dalam satu bulan dari bulan-bulan lain sebagaimana kamu berpuasa pada bulan Syaban. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, "Zalika syahrun Ya'fulun nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan." Ya? Itu adalah bulan yang sering dilupakan oleh manusia di antara Rejab dan Ramadan. Iaitu pertengahan. Rejab, Ramadan, tengah-tengahnya Syaban. Yang sering dilupakan oleh manusia, kata Rasulullah. Dan ia adalah bulan yang diangkat padanya amalan-amalan hamba kepada Tuhan semesta alam. Wahwa Bahawa syahrun turfa'u fihil a'nalu lirabbil alamin wa bu an yurfa'a amali wa ana sha'im aku suka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amalanku diangkat ketika aku sedang berpuasa ha. disebut juga sebagai lailah al takfir ha. kerana lailah al takfir ni malam penghapusan dosa adalah salah satu nama bagi malam nisfu syaaban didatangkan daripada al-subki di dalam taksirnya bahawa sesiapa yang menghidupkan malam nisfu syaaban dengan ibadah nescaya akan dihapuskan dosa-dosanya selama setahun sesiapa yang menghidupkan malam jumaat akan dihapuskan dosanya selama seminggu dan pada malam lailatul qadar dihapuskan dosanya semua hidup disebut juga sebagai Lailah Al-Ijabah. Apa itu Lailah Al-Ijabah? Malam diperkenankan permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Ibnu Umar radhiyallahu taala berkata, "Khamsu layalin la yaruddu fihi Lima malam yang tidak ditolak doa padanya iaitu Lailatul Jumaah, malam Jumaat. Wa awlu laylatin min rajab Malam pertama bulan rajab Wa laylatun nisfi min sya'ban Malam nisfu sya'ban Wa laylatul iddain Dan dua malam hari raya iaitu Idul Fitri dan Idul Adha ha? Itu sebab ha? Pada malam ini tuan-tuan dan perempuan ha? Sangat-sangat rugi Begitu juga Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala berkata di dalam kitab Al-Qum telah sampai kepada kami bahawa doa yang dimustajabkan diterima oleh Allah ada lima malam malam Jumaat malam Hari Raya Aidil Adha Hari Raya Aidil Fitri awal malam Rejab dan malam Nisfu Syahaban disebut sebagai Lailah Al-Hayah ha? kerana Allah menghidupkan hati orang yang menghidupkan malam nisfu syaban sebagaimana di dalam tarikh al-munziri ha? hadis yang hadis marfu di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa berkasar bersabda man ahya lailatul iddaini wa lailatul nisfi min syaban lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub Sesiapa yang menghidupkan dua malam hari raya Aidil Adha dan Aidil Fitri dan malam Nisfu Syaban tidak akan mati hatinya pada hari hati-hati mati. Ha? Maka kalau kita nak Allah menghidupkan hati kita, maka pada malam ini adalah malam yang Allah bagi peluang kepada kita. Dan Rasulullah SAW menyebutkan Allah tidak merosakkan hatinya ya, Maksud daripada tadi itu Iaitu Allah tidak merosakkan hatinya Dengan kecintaan terhadap dunia Yang memutuskannya daripada melakukan Amalan kebaikan dan kewajipan agama Sebagaimana di dalam hadis Rasulullah SAW Berpesan kepada kita La tujali sul Janganlah kamu duduk bersama orang yang telah mati. Maksud orang yang telah mati ialah orang yang telah rosak hatinya dengan kecintaan terhadap dunia. Maksud tidak rosak hatinya ialah hatinya. Tidak kebingungan, tidak merasa risau semasa dicabut nyawa, semasa berada di dalam kubur dan pada hari kiamat. Disebut juga sebagai it al-malaikah. It al-Malaikah kalau kita ada dua hari raya malaikat juga ada hari rayanya ha? itu sebab Abu Abdullah Tahir Ibn Muhammad bin Ahmad al-Hadadi di dalam kitabnya Unwan al-Majali sebagaimana katanya sesungguhnya para malaikat di langit mempunyai dua malam raya sebagaimana orang Islam yang mempunyai dua hari raya Hari raya bagi malaikat ialah malam pelepasan iaitu malam nisfu syaban dan malam lailatul qadar. adapun hari raya kita Aidil Fitri dan Aidil Adha. Disebut juga sebagai Lailah Asy-Syafa'ah kerana malam syafaat. Pada malam tersebut termakbullah kesempurnaan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana baginda memohon syafaat untuk umatnya pada malam ke-13 Syaban maka pada malam tersebut Allah menganugerahkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam wa salam memberikan syafaat kepada 1/3 daripada umatnya malam yang ke-14 pula diberikan kepada 2/3 daripada umatnya dan pada malam ini malam yang ke-15 Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam diizinkan memberi syafa'at kepada seluruh umatnya melainkan orang yang melarikan diri daripada Allah seperti seekor unta yang lari daripada tuannya iaitu orang yang berterusan melakukan maksiat. Ya. Ha? Maka dengan itulah hadis fitnah Aisyah رضي الله تعالى بركته ان النبي صلى الله عليه وصحبه وسلم كان جالسا في تلك الليله فنزل عليه جبريل فقال ان الله تبارك وتعالى قد اعتق من النار نصف امتك باهو sedang بقي النبي صلى الله عليه وصحبه وسلم duduk pada malam itu maka turun Jibril alaihi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu berkata sesungguhnya Allah subhanahu wa taala telah memerdekakan setengah daripada umatmu dari api neraka disebut sebagai Lailah al-Bara'ah kerana malam perlepasan ha? Lailah al-Barakah malam keberkatan Lailah Al-Tazim malam kebesaran Lailah Al-Qadar malam penentuan Lailah Al-Ghufran malam pengampunan Lailah Al-Iqq min An-Nar malam pembebasan daripada api neraka jadi malam ini merupakan malam pengampunan sebagaimana yang direwatkan oleh Imam Ahmad di dalam musnadnya hadis mursal daripada Kasir Ibn Murrah berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yattali'u nisfi min sya'ban fa yaghfiru la ahlil ardi illa rajulaini musyrikun aw musahin sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala malam ini menilik hamba-hambanya pada malam nisfu sya'ban Maka Allah mengampunkan penduduk mumi Melainkan dua golongan manusia Iaitu orang yang musyrik Orang yang menyengutukan Allah Dan ha? Musyahin Iaitu orang yang Bermusuhan ha? oleh Al-Tabrani Ibn Hibad dengan sanad yang marfu Daripada Kasir Ibn Murah daripada Muaz bin Jabal dengan lafaz ha, sedemikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sebagaimana diriwayatkan oleh Ad-Darqutni di dalam kitab As-Sunan dan lain-lainnya dengan sanad daripada Abi Talabah Al-Qushni ha, radhiyallahu ta'ala berkata رسول الله صلى الله عليه وصحبه وبركاته بسبب إن الله عز وجل يطلع على عباده في النصف من شعبان فيغفر للمؤمنين ويملي للكافرين ويدعو أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوه سسنقني الله سبحانه وتعالى Menilik hamba-hambanya pada malam nisfu syaban, maka Allah mengampunkan dosa orang-orang mukmin, memanjangkan kesesatan orang-orang kafir, dan membiarkan orang-orang yang hasad dengki dengan kedengkian mereka sehingga mereka meninggalkannya. Seditina ha? Aisyah. <tuh> radhiyallahu anhu taala ha? berkata faqad rasulullah sallallahu alaihi wasallam zat al-laila ha? pada satu malam aku kehilangan rasulullah sallallahu alaihi Wasallam wa sallam wa maka aku pun keluar mencarinya dan aku menemui baginda di baqi pemakaman baqi sedang mendongakkan kepalanya ke langit Maka baginda Nabi SAW berkasan bersabda, adakah kamu takut Allah dan Rasulnya menzalimimu? Maka Sayyidina Aisyah RA berkata, aku berkata, bukan begitu wahai Rasulullah. Aku cuma menyangka kamu mendatangi isteri-isterimu yang lain. Lalu Rasulullah SAW berkasan, ha? Bersabda kepada Sayyidina Aisyah Inna Allah azza wa Inna Allah azza wa yanzilu ila sama'i dunya lailatul nisfi misyaban, min sya'ban fayaghfiru li aqsar min adadi sya'ri ghanamil bani al-kalb Sesungguhnya Allah Subhanahu taala ha? menurunkan rahmatnya ke langit dunia ini pada malam nisfu sya'ban ha? dan Allah SWT memerintahkan para malaikat membawa rahmat Allah itu maka dia mengampunkan dosa-dosa hambanya lebih banyak daripada bilangan bulu kambing Bani Kilab Bani Kilab ini adalah antara kaum yang paling banyak menternak kambing malam nisfu syaban kata Sayyidina Aisyah merupakan malam giliranku bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pada malam itu Rasulullah tak ada di sisi aku. Tak kala tengah malam aku kehilangan baginda dari atas alas tempat tidurku demi Allah alas kain tempat tidurku itu bukanlah kain bulu yang ditenun dengan sutra atau kapas jadi, Sayyidatina Aisyah RA ditanya kain apakah itu, maka dijawab oleh Sayyidatina Aisyah, ia adalah kain bulu dan isinya daripada bulu unta. Maka aku mencari di bilik-bilik istrinya yang lain tetapi aku tidak menemuinya. Kerana giliran Sayyidatina Aisyah, maka naluri seorang wanita itu ada perasaan cemburu, takut-takut Rasulullah -takut, pergi kepada isteri yang lain sedangkan malam ini giliran aku. Huh. Lalu Rasulullah selitenai capung pergi cari pergi bilik-bilik. Takut Rasulullah pergi pula ke isteri yang lain. Tetapi tidak bertemu dengan Rasulullah. Lalu aku kembali semula ke bilikku dan aku mendapati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti sehelai baju yang jatuh ke tanah sedang sujud. Dan ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sujudnya membaca sajadalah qad saadi wa hayali wa amana bika fuadi wa hadhihi yadi wa ma jana itu biha ala nafsi ya aziman yurja li kulli azim ikfir li al azim sajada wajhiya lilladhi qalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu telah sujud kepadamu jasad dan wajahku kata rasulullah telah beriman denganmu kalbuku inilah tanganku dan jenayah ke atas diriku yang telah aku lakukan dengannya wahai tuhan yang maha besar yang diharapkan oleh segala yang besar ampunilah dosaku yang besar telah sujudlah wajahku kepada Allah yang menciptakannya membentukkan rupa parasnya memberikan pendengaran dan perlihatannya. baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tak ada dosa maksum tetapi sujud kepada Allah begitu lama ketika itu agar Allah mengampunkan dosanya kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat kepala dan sujud lagi baca lagi doa auzubillahi min syaqiq وبعفوك من إقابك وبك منك وبك منك لا اصي سَنَاعًا عليك أنت كما أثنيت على نفسك أقول كما قال أخي داود عليه السلام وأنفر وجهي في التوراة بلسيدي وحق, وحق له أن يسجد Aku bermohon perlindungan dengan keredaanmu daripada kemurkaanmu Dengan keampunanmu daripada balasanmu Denganmu daripada azabmu tidak terhitung pujian ke atasmu Engkau adalah sebagaimana pujianmu ke atas azabmu. Aku berkata sebagaimana yang pernah dikatakan oleh saudaraku Daud alaihi salam Aku menyembah mukaku ke tanah bagi Tuhan, bagi Tuanku dan berhaklah baginya sujud kepadanya. Kemudian Rasulullah SAW dia angkat wajahnya lagi berdoa lagi. Allah marzukni qalban taqiyyan naqiyyan la kafiran wa la syaqiya. Ya Allah kurniakanlah kepada ku hati yang bertakwa, suci bersih, tidak kufur dan tidak celaka. Kemudian Rasulullah SAW pun ber beredar ha? Dan masuk satu selimut bersama dengan Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala kerana giliran Rasulullah. Dan ketika itu Sayyidina Aisyah dalam keadaan tercungap-cungap. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegur nafas apakah ini? Lalu Sayyidina Aisyah bagi tahu eh, kepada baginda kemudian Rasulullah pun menyapu lututku kata Sayyidina Aisyah dengan tangannya dia bersabda kasihan kedua-dua lutut ini tidak akan kita pertemukan pada malam ini pada malam nisfu syaban Allah menurunkan perintahnya ke langit dunia Lalu dia mengampunkan hamba-hambanya Melainkan orang musyrik dan musyahid Ibnu Al-Mubarak berkata Aku mendengar Al-Auzai al ya, Mentafsirkan makna musyahid Dengan makna setiap pelaku bid'ah ah Yang memisahkan diri daripada ahli Sunnah wa jamaah Dan Ummah Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Bihi salam itu sebab ha? pada malam ini Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana Rasulullah SAW bersabda ya taliullah tabarak wa taala ila qalbihi lailatul nisfi min sya'ban fa li ibadihi illa li ithnain mushahin aw qalitu nafsin pada malam nisfu sya'ban Allah menilik makhluknya maka Allah mengampunkan hamba-Nya melainkan dua golongan yaitu orang yang memutuskan silaturahim dan orang yang membunuh orang lain dan Abu Darda radhiyallahu taala menyebutkan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam nisfu syaiban rahmat Allah subhanahu wa taala turun ke langit dunia lalu memerhatikan amalan hamba-hambanya maka Allah mengampunkan orang-orang yang meminta keampunan dan menerima taubat orang-orang yang bertaubat kepadanya. Dia juga menerima permohonan orang-orang yang meminta dan mencukupkan bagi orang-orang yang bertawakal. Dia juga meninggalkan orang-orang yang berdendam tanpa memperlakukan sesuatu ke atas mereka dan mengampunkan dosa-dosa bagi sesiapa yang dikendakinya melainkan dosa orang yang musyrik dan orang yang membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah SWT ataupun orang yang memutuskan silaturahim ha? begitu juga begitu banyak ha? hadis yang menunjukkan bahawa rahmat Allah turun ke langit dunia sehingga kan Allah subhanahu wa ta'ala berfirman ketika itu ha? hal mindai fa ujibah hal min mustaqfirin fa akhfiralah. hal minta ibin, fa atub adakah terdapat orang yang berdoa maka aku akan memakbulkan doa ada kata dapat orang yang meminta keampunan maka aku akan mengampunkannya. Ada kata dapat orang yang bertaubat maka aku akan menerima taubatnya maka diampunkan dosa orang-orang yang beriman melainkan pelacur yang berusaha mendapatkan rezeki dengan kemaluannya ataupun orang yang mengambil cukai dengan jalan yang tiada hak atau orang yang memusuhan dengan saudari hmm. Allahu Rabbi ha? jadi tuan-tuan dan perempuan daripada Allah SWT ha? Hmm. Malam ini merupakan pembebasan daripada api neraka. Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala berkata, Rasulullah ha, sallallahu alaihi wasallam masuk ke bilikku, maka baginda menanggalkan kedua-dua helai pakaiannya kemudian tidak lama lepas itu Rasulullah pun bangun memakai semua pakaiannya dan aku rasa cemburu kerana aku rasakan Rasulullah itu pergi kepada madu-maduku. Dan aku ikut dia di belakang belakang. Aku ekori. Dan aku menemui baginda di Baqi Al-Qarqad. Iaitu memohon keampunan untuk kaum mukminin dan mukminat serta syuhada. Itu yang dilakukan oleh baginda Nabi SAW. Dan Rasulullah menerangkan kepada Sayyidina Aisyah. Yaitu malam ini merupakan malam Nisfu Syaban. Pada malam ini Allah Subhanahu Taala membebaskan manusia daripada api neraka sebanyak bilangan bulu kambing bani Kilab. Dan Allah Subhanahu Taala tidak memandang kepada orang musyrik, tidak juga kepada orang yang bermusuhan, orang yang memutuskan silaturahim dan orang yang melabuhkan kain yang melehi buku lali dengan keadaan wujub dan takbur. Orang yang menderhaka kepada kedua ibu bapanya dan orang yang berterusan minum arak. Itu tidak dipandang oleh Allah SWT. Inilah di antara amalan-amalan tuan-tuan yang boleh kita lakukan pada malam ini adalah perbanyakkanlah menunaikan solat. Iaitu pada malam ini menghidupkan malam nisfu syaban dengan solat tasbih. Ini sangat mulia. Lebih utama. Kerana malam tersebut dihidupkan menurut Syekh ha? Salih Al-Azhari, Imam Besar dan tenaga pengajar Masjid Al-Azhar. Malam ini boleh dihidupkan dengan pelbagai jenis ibadat yang lain untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada tuan-tuan nak melakukan solat sunat tasbih memperbanyakkan membaca Al-Quran, berzikir atau berselawat kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun, ha? al muhadis Al-Hafiz Syih Salim Al-Sanhuri Al-Maliki rahimahullah al taala lebih mengutamakan solat tasbih kerana galakan yang kuat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada bapa saudaranya Al-Abbas radhiyallahu taala dan pahalanya yang amat besar. Ha? Ada juga orang yang menghidupkan malam ini dengan membaca Yasin tiga kali. Setiap selesai dari pahala membaca Yasin itu, mereka berdoa agar Allah panjangkan umur mereka dan sebagainya. Memberi zeki kepada mereka dan sebagainya. Terpulanglah ha? dengan doa-doa apa saja. Jadi, ya, menghidupkan malam Nisru Syahaban ini boleh dibuat sama ada kita bersendirian, berseorangan di rumah ataupun dibuat secara berjemaah di masjid kerana hadis menunjukkan secara umum galakan menghidupkan malam tersebut ha? boleh nak buat sendiri boleh nak buat berjemaah pun boleh terpulang kepada kita ha. Hmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ha. baik jadi tuan-tuan dan perempuan dan wakti Allah SWT Kenapa digalakkan untuk kita melakukan solat sunat tasbih? Ha? Imam al bukini berkata di dalam At-Tadrib hadis solat tasbih adalah sahih dan mempunyai jalan-jalan yang saling menyokong di antara satu sama lain. Maka ia adalah sunnah yang sepatutnya diamalkan. Abdul Aziz Ibnu Abdul Abu Daud rahimahullahi ta'ala berkata man arada jannata fa'alayhi bi salatit tasabih sesiapa yang menghendaki syurga maka hendaklah dia mengerjakan solat sunat tasbih Abu Uthman Al Khairi az-Zahid berkata saya tidak pernah melihat satu kepayahan dan kesusahan seperti mana melakukan solat tasbih Inilah di antara amalan para salafus salih yang nak kita ha, ikut ataupun kita ambil peluang pada malam ini. Dan membaca doa, apa saja doa yang tuan-tuan dan perempuan pohonkan kepada Allah, maka Allah akan ijabahkan. I, Abdullah ibn Masud r.a. berkata, Nada'a abdun qatuh. Bihasil da'wati illa wasi'a fi ma'ishati tidaklah seorang hamba yang berdoa dengan satu doa ini melainkan akan diluaskan kehidupannya ha? jadi di antara doanya iaitu ha? panjang sikit doa itu ha? bolehlah tuan-tuan berdoa dengan apa sekalipun ha? penutupnya tuan-tuan kita lihat kisah taubah, kisah taubat Malik ibni Dinar Dilewatkan oleh Ibnu Al-Jauzi di dalam kitabnya At-Tawabin daripada Malik Malik ibni Dinar bahawa beliau ditanya tentang sebab beliau bertaubat dia ni seorang apa nama ni Uh, penguasa, anggota polis uh, Malik Ibn Dinar ni Jadi dia kata ketika aku jadi polis Ketika itu Aku membeli seorang jariah Budak Yang cantik, budak perempuan yang cantik Aku beli Jadi hubungan aku dengan jariah itu Kanak-kanak ini Sangat baik uh, Dan aku amat menyayanginya Tetapi apabila dia Makin membesar, pandai merangkak dan sebagainya kasih sayang aku telah begitu dalam tahal babnya tapi apabila sampai umurnya 2 tahun dia meninggal dunia tengok orang yang disayangi oleh Malik Ibn Dinar ini dia beli 2 tahun umurnya meninggal dunia Allah jemput yang menyebabkan aku kesedihan ketika itu jadi satu malam bertetapan dengan malam nisfu Syaba'an dan malam jumaat kata Malik Ibn Dinar aku bermimpi seolah-olah hari kiamat berlaku. Ha? Ditiup sangkakala. Mayat-mayat dibangkitkan dari kubur dan semua makhluk dikumpulkan. Aku berada bersama-sama mereka. Tiba-tiba aku mendengar satu suara dari belakang lalu aku pun menoleh ke arah suara tersebut. Alangkah terperanjatnya Apabila aku mendapati seekor ular naga yang amat besar dan berwarna hitam ke biru-biruan sedang membuka mulutnya dan dengan tangkas menuju ke arahku. Aku pun berlari lintang-pukang dan penuh ketakutan untuk menyelamatkan diri. Kemudian aku menemui seorang tua di jalan yang sedang aku lalui. Orang tua ini pakai baju bersih, berbau harum. Aku bagi salam dan dia menjawab salamku Dan aku kata, wahai Tuhan Selamatkanlah aku daripada ular-ular yang sedang mengejar aku ini Naga ni Moga-moga Allah akan menyelamatkan kamu pula nah. Jadi orang tua tadi kata Aku ni terlalu lemah Sedangkan ular itu lebih kuat daripadaku Pergilah kamu dengan segera Mudah-mudahan Allah akan menemukan kamu Dengan orang yang akan menyelamatkan kamu dari ular tersebut Ya, jadi Malik Ibn Dinar pun berlari mendaki salah sebuah tempat yang tinggi sehingga ha, neraka berada di hadapanku. Ini dia mimpi kiamat ni. Hampir-hampir aku terjatuh ke dalamnya kerana terlalu takut. Kemudian aku mendengar satu teriakan, "Kembalilah kamu kerana kamu bukanlah dari kalangan ahlinya. Kamu bukan ahli neraka." Aku berasa tenang mendengar kata-kata itu dan kembali semula. Tetapi ular tadi tetap mengejar aku, tetap juga dia follow aku. Dan aku ketika aku lari, jumpa balik orang tua tadi itu. Lalu aku kata, wahai orang tua, aku benar-benar ni minta pertolonganmu agar kamu menyelamatkan aku daripada ular itu. Tetapi kamu tidak mahu menolongku. Orang tua itu kata, aku ini terlalu lemah. Pergilah kamu ke bukit sana kerana di dalamnya terdapat barang-barang peninggalan kaum Muslimin. Sekiranya barang peninggalan kamu ada di dalamnya, sudah tentu ia akan memberikan pertolongan kepadamu. Ha, orang tua itu memberi pesan sambil menangis. Jadi, ha, Malik Ibn Dinar pun memandang ke arah bukit yang dikatakan itu, ternyata bukit itu dikelilingi oleh perak. Di dalamnya terdapat pintu-pintu gerbang yang digantung dengan tabir. Di atas setiap pintu gerbang itu terdapat pintu daripada emas merah yang diselangi oleh mutiara yang bersadur dengan permata. Di atas setiap pintu ditabiri dengan kain sutra lalu aku pun berlari menuju ke arah bukit itu sebagaimana yang disarankan oleh orang tua tadi itu. Ha? Jadi ular tadi masih mengekoriku. Singgahlah aku berada hampir dengan bukit itu aku mendengar sebahagian para malaikat berteriak angkatlah tabir angkatlah tabir bukalah pintu dan lihatlah moga-moga ada di antara kalian yang menjadi barang simpangan orang yang berputus asa dan dapat menyelamatkan daripada musuhnya jadi setelah pintu itu dibuka kata Malik Ibn Dinar aku melihat di dalamnya terdapat kanak-kanak Ha, yang bercahaya seperti bulan Purnama. Ular tadi makin mendekatiku dan aku menjadi bingung. Ha. Allah. Ha. Ya. Jadi, kanak-kanak itu berteriak celaka lah. Lihatlah kalian. Musuhnya telah berada dekat dengannya dan hampir-hampir menelannya. Sebagian kanak-kanak. Tiba-tiba... Ha. Anak perempuanku, jariah yang meninggal Umur dua tahun itu melihatku dan menangis Lalu berkata, berkata Bapakku, demi Allah Kemudian, aa, anak tadi itu melompat ke arahku Hingga berada di sisiku Setelah itu, dia menghulurkan tangan kirinya Ke tangan kananku dan aku pun berpaut dengannya Kemudian, dia menghalau ular tadi dengan tangan kanannya Dan ular itu pun lari setelah mendudukkan aku dia duduk di ribaku sambil tangan kanannya mengusap janggutku lalu dia berkata wahai bapaku ha? dan dia membaca sepotong ayat al-Quran ha? alam ya nil alam ya nil ladzi amanu an tahsha qulubuhum belum sampaikah lagi masanya bagi orang-orang yang beriman untuk kusyuk hati mereka mematuhi peringatan dan pengajaran Allah aku menangis aku menangis mendengarnya dan aku kata wahai anakku kamu semua mengetahui Al-Quran jadi kanak-kanak semua tersebut kami lebih mengetahui daripada kamu lalu aku pun bertanya Beritahulah kepada aku tentang ular yang ingin membinasakan aku tadi. Jadi kata anak dia, itulah amalan burukmu yang telah kamu berikan kekuatan kepadanya dan dia hendak menenggelamkan kamu ke dalam api neraka jahanam. Tadi aku jumpa ketika aku lari jumpa orang tua tu, siapa pula orang tua tu? Jadi jawab kanak-kanak itu, dia adalah amalan solehmu yang telah kamu lemahkan sehingga dia tidak mampu untuk menewaskan amalan burukmu. Hmm. Lalu aku tanya, wahai anakku, apakah yang kamu lakukan di dalam bukit ini? Jadi anak-anak kecil kaum Muslimin huh, diletakkan di sini katanya sehingga hari kiamat untuk menunggu kalian supaya datang kepada kami dan kami akan memberikan pertolongan kepada kalian itu sebab ha, barang siapa yang ada kanak-kanak yang belum balik meninggal dunia, anak dia itu akan menjadi penyelamat dia nanti di akhirat lalu Malik Ibn Dinar berkata maka aku pun terjaga mulai saat itu aku memusnahkan semua peralatan yang melalaikan dan meninggalkan segala maksiat ha, dan aku berjanji pada diriku untuk bertobat kepada Allah dan Allah telah menerima taubatku ha? jadi tuan-tuan dan puan-puan mati Allah SWT bersegeralah kita bertaubat meminta keampunan daripada Allah SWT hidupkanlah malam nisfu syaban ini sekiranya kita inginkan kejayaan daripada Allah ha? telah berlalu bulan rejab yang mubarak dan malam yang berkat ini ialah malam nisfu syaban malam ini ha? kalau kita masih lagi ditakut yang lama tidak berubah maka sangat-sangat rugilah ha. dan ada beberapa pendapat salaf tentang malam nisfu syaban telah berkata Ibn Rajab di dalam kitabnya Latif Al-Ma'rif halaman yang ke-18 para tabi'in di kalangan penduduk Syam seperti Khalid Ibn Maddan Makul. Luqman Ibn Amir dan lain-lain kesemuanya membesarkan malam Nisfu Syaban dan bersungguh-sungguh beribadah pada malam tersebut ha? dan mereka membesarkan benar-benar begitu juga dengan penduduk Basrah mereka menghidupkan malam ini ha? dinakalkan daripada ulama Syam ha? ada dua golongan golongan yang pertama berpendapat sunat menghidupkan malam tersebut secara berjemaah mereka pakai pakaian yang cantik berwangi-wangian beribadah malam-malam tersebut di dalam masjid ha. dan sependapat dengan golongan ini ialah Ishaq Ibn Rahwiyah guru kepada Imam Al-Bukhari ha. gulungan kedua menyebutkan gulung, ha, mengharuskan malam tersebut dihidupkan di dalam rumah dan menghukum makruh pula di masjid ini pendapat Al-Azai yang merupakan imam penduduk Syam dan ulama besar mereka manakala Ibn Rajab memilih pendapat yang kedua jadi kita peganglah kedua-duanya boleh dihidupkan di mana saja boleh kita menjadikan malam ini satu peluang yang Allah buka kepada kita agar kita benar-benar bertaubat kepada Allah memohon keampunan kepada Allah Subhanahu taala jadi kita harapkan tuan-tuan dan puan menghidupkan malam ini dengan penuh kekhusyukan dengan penuh meredahkan diri kepada Allah menghinakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala kita tutuplah kuliah pagi ini dengan doa yang uh, afakir ilallah saya yang fakir di sisi Allah yang hina di sisi Allah ingin mengajak tuan-tuan dan -tuan, puan dan semua-semua menadah tangan pada pagi ini mudah-mudahan pada malam ini akan menjadikan malam yang begitu baik bagi kita auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in ya allah Wahai Tuhan yang mempunyai pemberian dan tidak ada siapa yang memberi kepadanya. Wahai Tuhan yang maha agung dan yang maha mulia. Wahai Tuhan yang mempunyai kekuatan dan nikmat. Tiada Tuhan melainkan Engkau, penolong bagi orang yang datang berlari kepadamu, penjaga orang yang meminta perlindungan, pengaman orang-orang yang takut. Sekiranya engkau menulis akan kami ini Ya Allah di sisimu Di dalam ibu segala suratan sebagai orang yang celaka Maka padamkanlah nama kami Ya Allah Daripada kumpulan orang yang celaka itu Dan tetapkanlah kami di sisimu sebagai orang yang bahagia Sekiranya engkau menulis nama kami di sisimu Di dalam ibu segala suratan sebagai orang yang diharamkan dari rezekimu Maka hapuskanlah pengharaman ke atas kami Ya Allah dan permudahkanlah rezeki kami serta tetapkanlah kami di sisimu sebagai orang yang bahagia dan mendapat taufik untuk melakukan kebaikan kerana engkau telah berfirman di dalam kitabmu yang telah engkau turunkan yamhullahu <Sess> ma yasha wa yasbit wa <Sess> indahu umul kitab Allah menghapuskan apa jua yang dikendakinya dan dia juga menetapkan apa jua yang dikedakinya dan ingatlah di sisinya ada ibu segala suratan. Tuhan, Ya Allah, Ya Tuhan kami. Dengan tajalimu yang maha agung pada malam Nisfu Syaban yang malam ini yang kami menantinya. Yang pada malam ini dijelaskan kepada malaikat tiap-tiap perkara yang mengenangi hikmah. Serta tetap berlaku tidak berubah atau bertukar kami memohon kepada mu ya Allah agar engkau menghapuskan daripada kami sebarang bala yang kami ketahui yang tidak kami ketahui dan dan yang lebih engkau ketahui sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa dan yang maha mulia ampunkanlah dosa-dosa kami semuanya ya Allah ampunkanlah dosa guru-guru kami ampunkan dosa kedua ibu dan ayah kami ampunkan dosa pasangan hidup kami Ampunkan dosa anak-anak kami Ampunkan dosa adik-beradik kami Kaum kerabat kami Jiran-jiran kami Sahabat handai kami Mereka yang memusuhi kami Engkau ampunkan dosa mereka juga Ya Allah Rabbana taqabbalna du'a'ana inakan tasami'ul alim Wa tubalaina ya maulana inakan tatawab rahim Wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahabi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh